Kluster COVID-19 melibatkan institusi pendidikan di Sabah terus mencatatkan peningkatan dengan 4 lagi kluster baru bagi kategori itu dikesan semalam. Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sabah, Datuk Masidi Manjun berkata, ia sekaligus menyaksikan 16 kluster institusi pendidikan dikesan di negeri itu sejak Januari. Beliau berkata 4 kluster baharu institusi pendidikan itu ialah kluster Jalan Tandik dan kluster Jalan Taman Beringin di Kota Marudu serta kluster Jalan Pendidikan Ranau dan kluster Sungai Batang Batu 10 disandakan. Jurucakap COVID-19 Sabah itu menjelaskan kluster Jalan Tandik melibatkan kes indeks pelajar asrama lelaki Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Tandik 1 berusia 15 tahun yang dikesan positif menerusi saringan pada 17 Januari lalu. Manakala saringan terhadap 43 rakan asrama serta sekelas mendapati 34 lagi positif menjadikan jumlah kumulatif kes bagi kluster itu ialah 35. Kluster Jalan Taman Beringin pula melibatkan pelajar perempuan SMK Bandau berusia 17 tahun yang dikesan positif pada 19 Januari.